bertemu kembali. Program Sekolah Amanah hasil kerjasama Kementerian Pendidikan, Khazanah Nasional Berhad dan Yayasan Amir nyata berkesan dalam usaha meningkatkan prestasi akademik dan kurikulum pelajar. Inisiatif sektor awam dan swasta itu mampu menghasilkan bakat baru yang berkemahiran tinggi dan berkepimpinan serta menyediakan persekitaran pembelajaran menarik. Laporan khas malam ini menyingkap kejayaan program Sekolah Amanah yang dimulakan pada tahun 2011. Setakat ini terdapat 30 sekolah amanah di seluruh negara. Kebebasan mengurus dan membuat keputusan yang diberikan oleh Kementerian Pendidikan kepada pentadbir sekolah amanah nyata menggalakkan inovasi dan responsif terhadap keperluan sekolah serta pelajar. Ia turut membolehkan pengurusan sekolah mengatur jadual pembelajaran lebih menarik dan efektif sekaligus menyerlahkan potensi sebenar pelajar dalam semua bidang. Jadi saya dengan sokongan guru-guru penolong kanan, kita membawa jadual waktu, jadual kurikulum tu daripada luar jadual sebelah petang dan kita masukkan ke dalam jadual. Transformasi yang dibuat dalam proses pengajaran dan pembelajaran turut memberi kesan kepada kejayaan kurikulum pelajar. Usaha Sekolah Kebangsaan Desa Pandan dalam memupuk semangat kepimpinan dalam kalangan pelajar dapat dilihat melalui pelancaran program Little Ambassador. Program ini memberi ruang dan peluang kepada pelajar untuk berdikari selain mengasah kemahiran menjadi pemimpin. So dalam program Little Ambassador ni, murid-murid yang menunjukkan kebolehan daripada segi kepimpinan, persembahan, pertuturan. Jadi kita memilih murid-murid ini untuk menjadi duta sekolah, ya, duta kecil sekolah.